Ada persoalan lah orang kata, dan kadang-kadang viral bila berlakunya keadaan ni. Airbag tak keluar kalau kita tak pakai seatbelt. Betul tak? Tak betul. Okay. Sebelum tu saya ceritalah. Okay, airbag ni, anda perasan tak dalam dashboard tu ataupun ada perkataan yang ditulis SRS airbag dekat bahagian penumpang, dan dekat steering tu mesti akan tulis SRS airbag. Jadi apa benda SRS airbag ni? Okay, SRS tu maksud dia secondary ataupun supplemental restraint system. Okay, dalam bahasa Melayu dia dipanggil sebagai sistem sokongan tambahan ataupun kedua lah. Jadi SRS airbag ni dia akan explode. Airbag ni akan keluar bila mana ada alat ataupun sensor dia tu trigger bila berlakunya kemalangan. Yang tu SRS airbag yang secondary. Jadi apa yang primary dia? PRS, primary restraint system. Kita punya seat belt ni. Yang ni lah yang orang kata sistem sokongan yang pertama. Jadi kedua-dua ni sebenarnya saling berkait lah. Maknanya jangan kita tinggalkan seat belt, kita berharap pada airbag. Tak boleh macam tu. Okay, dia ada beberapa faktor yang menyebabkan airbag ni boleh explode. Okay? Tapi bila mana kemalangan tu, maknanya kemalangan yang kecil-kecil je. Contoh kita terlanggar kucing ke, ataupun terseret sikit je, tercalar sikit je, ataupun kemik sikit je, yang mana alat ataupun sensor tu tak boleh nak trigger pun, memang airbag takkan keluar langsung lah. Bila berlaku keadaan macam tu, anda tak boleh nak salahkan jenama pengeluar tu. Sebab sebenarnya explode ataupun tak explode airbag ni, dia bergantung pada spesifikasi ataupun standard yang telah ditetapkan oleh jenama pengeluar tu. Dia berbeza dari segi kelajuan, berapa laju ataupun berapa banyak impak pelanggaran tu, teruk mana maknanya. Sebab tu ada yang explode atau tak explode. Jadi persoalan dia, kalau tak pakai seatbelt ni, airbag ni akan meletup ke tak meletup? Sebenarnya dia tak ada kaitan langsung lah antara seatbelt dengan airbag. Walaupun kita tak pakai seatbelt, airbag tetap akan explode. Tapi cuba anda bayangkan, sekiranya kalau lah kita tak pakai seatbelt, airbag explode, apa kesan daripada diri kita sendiri ni? Maknanya kalau lah anda boleh bayang, bila dah explode, kita ni tak ada apa yang pegang. Maknanya sistem sokongan tak ada apa-apa, sistem sokongan yang pegang kita, kita kena pada airbag. Lagi teruk lah maknanya kecederaan tu berlaku pada diri kita. Okay, contoh lah kecederaan yang biasanya berlaku lah bila tak pakai seatbag ni, mungkin kita boleh retak tangan, kita punya leher pun boleh patah, dan tekorak boleh retak ke. Okey, dia ada dua situasi. Bila tak pakai seatbelt kan, kita dah melantun, kena pada airbag disebabkan impak pelanggaran tu. Kita ke depan, lepas tu airbag explode. Akhirnya kita melantun balik ke belakang. Yang tu yang saya katakan tadi, sebabnya boleh berlaku patah tengkorak, patah tangan, tengkorak retak, macam-macam lah kan. Lebam muka, biji mata semua lebam. Tapi kalau kita pakai seatbelt, airbag keluar, kesan daripada impak pelanggaran tu, seatbelt dah pegang body kita. Dia akan pergi juga ke depan sikit, tapi terkena pada muka kita ataupun airbag tu terkena, tak adalah teruk mana. Habis-habis lebam je biji mata kita. Tak kisahlah anda nak pergi mana-mana, okay? Contohnya short distance ke long distance ke, still kena pakai seatbelt. Kita tak tahu ataupun tak boleh nak jangka bila kemalangan ni berlaku. Kalau tiba-tiba bila kita bawa kereta keluar simbol SRS airbag tu kan, simbol tu menyala, cepat-cepat anda pergi ke mana-mana pusat servis ke, ataupun refer baliklah pada jenama pengeluar kereta anda tu untuk check apa masalah dia. Boleh jadi airbag tu ataupun sensor dia yang rosak, ataupun ada masalah lain ke. Tak apa, kita check dulu. Yang penting biar kita check, bazirkan dulu duit kita daripada kita bazirkan bila dah kemalangan nanti. Jadi kepada pengguna kereta di luar sana, kalau anda dah tahu sekarang ni lah maknanya kepentingan seatbelt dan airbag ni, mungkin anda boleh bagi tahu juga kepada member-member anda ke, ataupun ibu bapa anda yang sedang pandu kereta sekarang ni, mengenai kepentingan pakai seatbelt dan kesan dia kalau tak pakai.